Let's learn the numbers. 1. Taxi. 1. Taxi. 1. 1. 1. 1. 2. Taxis. 2. Taxis. 2. 2. 2. 2. 3. Taxis. 3. Frogs. 3. 3. 3. 3. 4. Taxis. 4. Frogs. 4. 4. 4. 4. 5. Taxis. 5. Taxis. 5. 5. 5. 5. 6. Taxis. 6. Taxis. 6. 6. 6. 6. 7. Taxis. 7. Taxis. 7. 7. 7. 7. 8. Taxis. 8. Taxis. 8. 8. 8. 8. 9. Taxis. 9. Taxis. 9. 9. 9. 9.